يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث وأصلح لي شأني كله ولا تكلني إلى نفسي طرفة عين Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi insyaAllah kita buka majlis kita dengan umur kitab Al-Fatihah. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب زدنا علما وارزقنا فهما أما بعد تونتون دن بومبوان الله سبحانه وتعالى الحمد لله ان كيتا setinggi syukuran kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala dengan nikmat kurniaan uh, Allah Subhanahu Wa Taala kita berada dalam dua nikmat yang terbesar nikmat iman dan nikmat Islam dan insyaallah mudah-mudahan semua daripada sidang pendengar sekalian juga berada dalam nikmat dan kesihatan yang baik dilindungi oleh Allah Subhanahu Wa Taala daripada sebarang bahaya dan juga penyakit insyaallah Allah. Tersyukur kepada Allah pada pagi ini dapat insya Allah kita meneruskan uh, perbincangan tadabbur surah Al Insan untuk siri yang ke-8. Mungkin okay, ini siri yang kedua terakhir lah. Insya Allah pada mudah minggu yang akan datang kita dapat sempurnakan uh, tadabbur surah Al Insan insya Allah. Baik, Tuan-tuan dan perempuan yang dirahmati Allah SWT Pada siri yang ketujuh Iaitu pada minggu yang lalu Sebelum daripada kita nak melihat uh, Pada minggu ini Pada minggu yang lalu kita telah sebutkan uh, Tentang Ayat Daripada ayat 13 hingga ayat 22 uh, Daripada ayat 13 hingga ayat 22 Ada sebahagiannya maknanya kita Uh, telah sebutkan ketika mana uh, dua dua uh, apa nama sesi yang lalu dan sebahagiannya yang kita sebutkan pada minggu lepas. Ya ini pada ayat ke-13 dan 22 ini Allah Subhanahu Wa Taala mendetailkan. Kalau tengok hampir 10 ayat 13 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. Di uh, 10 ayat Allah Subhanahu Wa Taala menyebutkan secara detail tentang tempat tinggal penduduk syurga. Yang ini tempat tinggal itu tidak hanya disebutkan di mana, tapi disebutkan keadaan-keadaannya juga disebutkan dengan detail. Bagaimana tempatnya penuh rendang. Yang ini dekat dengan makanan, tempatnya yang nyaman. Minuman ahli syurga disebutkan juga dengan detail. Ya, minuman, apa jenis minuman, apa bekas minuman, apa bekas untuk tuang air minuman dan semuanya itu disebutkan secara detail oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Dan kemudian disebutkan juga tentang pelayan-pelayan yang berada di dalam syurga. Ia ini merupakan wildan al-mukhalladun. Wildan yang disebut wildan ini. Anak muda yang mana uh, mereka ini kekal muda. Dan disebutkan yatufu alaihim. Mereka ini sentiasa bersedia untuk memberikan khidmat kepada orang-orang yang beriman. Ya ini apa sahaja yang dikehendaki daripada minuman dan juga pakaian minuman dan juga makanan maka dihidangkan kepada mereka tanpa mereka perlu berpenat ataupun susah nak panggil ataupun nak, apa nama nak tuang sendiri kalau minuman jadi penuh dengan kerehatan dan juga akhir sekali Allah Subhanahuwataala menyebutkan tentang pakaian yang dipakai oleh ahli syurga ya ini pakaian yang diperbuat daripada sutera yang dahulunya di di dunia ini bagi kaum lelaki tidak boleh pakai dan juga ada perhiasan daripada emas daripada perak yang mana di dunia ini juga kaum lelaki tak boleh pakai tapi di hari akhirat di dalam syurga esok maknanya semua ahli syurga orang yang beriman yang menduduki syurga Allah Subhanahu Wa Taala mendapat nikmat-nikmat tersebut. Dan secara kesimpulan yang kita boleh sebutkan sebagaimana kata Ibn Abbas, apa yang ada di dalam syurga itu hanyalah nama yang ada di dunia. Maknanya kalau dari sudut namanya sama, kalau kata sutera di dunia dengan sutera di syurga. Kalau kita sebutkan perak di dunia dengan perak di syurga. Kalau kita sebutkan emas di dunia dan emas di syurga. Maknanya kata setiap apa yang ada di dunia ini yang digambarkan kewujudannya di dalam syurga itu hanyalah pada namanya yang sama. Namun dari sudut uh, material ataupun dari sudut hakikatnya perkara itu berbeza. Sebagai contoh yang kita sebut sebelum ini, kalau perak kita perak di dunia ni. Maknanya kalau satu teko yang diperbuat daripada perak, kan? Perak itu tidak akan menyebabkan kita tak nampak dalam, kan? Sebab material dia perak. Kan, daripada luar hiasannya. Sama juga kalau emas. Tapi perak di akhirat ni Allah SWT sebut dia perak, tapi dia boleh nampak air yang ada di dalam tu. itu kelainan dan juga uh, nikmat dalam syurga yang berbeza di dunia. Sebab itu Nabi SAW menyebutkan bahawa nikmat-nikmat syurga ini la ainun ra'at uzunun sami'at hmm. wa khatara ala qalbi bashar. Ya ini tidak ada mata yang pernah melihat. Tidak ada telinga yang pernah mendengar. Hmm. Kita pun mungkin rasa pelik macam mana eh. Hmm. Perak yang mana asalnya kalau satu itu disalut oleh perak ataupun emas, maka dia bukanlah sejenis lutsina. Tapi itulah perbezaannya. Telinga tak pernah dengar, mata tak pernah nampak dan mungkin tak terfikir pun dalam pikiran kita tentang nikmat-nikmat tersebut. Jadi insyaAllah pada pagi ini, kita akan meneruskan untuk membincangkan untuk siri yang ke-8, iaitu daripada ayat 23 hingga 31. Yang mungkin pada pagi ini kita bincang 23 hingga uh, 26 terlebih dahulu insyaAllah. Iaitu kelompok ayat 23 hingga 31 ini Allah Subhanahu Wa Taala menyebutkan tentang keadaan orang-orang yang taat kepada Allah Subhanahu Wa Taala dan para pembangkang yang musyrik di dunia ini. Jadi selalu kita tengok dalam surah sajadah pun dalam surah Yasin pun dan dalam kebanyakan surah Allah Subhanahu Wa Ta'ala sentiasa mendatangkan dalam bentuk perbandingan. Bila sebutkan perkara yang baik disebut perkara yang buruk kan. Kemudian disebutkan siapakah orang yang mana membuat kebaikan kebajikan dan sebutkan siapakah orang yang membuat keburukan dan kebajikan. Disebutkan ganjaran bagi orang yang buat kebaikan, maka disebutkan juga kan ha, uh, balasan kepada orang yang membuat keburukan. Jadi sentiasa uh, dalam bentuk yang seimbang. Kan. Ha, maka uh, pada ayat 23 hingga tiga, uh, 26 ni, ha, kita akan sebutkan terlebih dahulu iaitu keadaan orang-orang yang taat kepada Allah Subhanahu Wa Taala iaitu hal mereka di atas dunia ni. Baik. Jadi sebelum itu, kalau kita tengok dari sudut persesuaian ayat ataupun dari antara kelompok ayat, maknanya dari sudut munasabah. Ini apa perkaitan di antara kelompok ayat ni dengan kelompok ayat ni? Kenapa tiba-tiba Allah Subhanahu Wa Taala sebut tentang keadaan orang-orang yang taat? Kan? Maka persesuaian ayatnya dengan ayat 23 hingga 31 ni iaitu setelah menjelaskan keadaan orang, orang kafir dan juga orang, -orang mukmin di hari akhirat Allah menetapkan hati Rasulullah SAW dan melapangkan dadanya kerana adanya tuduhan, perdukunan dan juga sihir yang dinisbahkan mereka kepada Nabi SAW. Jadi makna kalau kita tengok ayat-ayat sebelum ini cerita tentang nikmat-nikmat bagi orang uh, beriman. Jadi Allah Subhanahu Wa Taala menyebutkan tentang keadaan orang, -orang kafir dan orang, -orang mukmin. Ya ini sebelum daripada nikmat itu Allah juga menyebutkan tentang balasan di hari akhirat. Cuma dari sudut nikmat itu diperjelaskan dengan dengan detail kan. Maka ayat ini Allah Subhanahu Wa Taala nak uh, melapangkan dada hati Nabi SAW daripada tuduhan uh, sihir yang dinisbahkan kepada Nabi SAW. Lalu maka Allah Subhanahu Wa Taala menyebutkan bahawa Al Quran itu adalah wahyu daripada Allah, bukanlah rekaan daripada Nabi SAW. Kenapa? Sebab apa? Uh, selalunya kalau kita tengok. Uh, Tomahan, tomahan yang diberikan ataupun yang dilemparkan kepada Al Quran dan juga Nabi SAW. Ini dikatakan Al Quran itu adalah sihir, Nabi juga ahli sihir Ataupun uh, orang yang menggunakan sihir. Karena kalau kita tengok antara sihir dan wahyu ni, dia ada uh, ada sudut persamaan. Dia tak sama tapi ada sudut persamaan dia. Iaitu kedua-duanya adalah benda yang tak dapat dilihat dengan mata kasar. Ya. ini dari sudut sihir ini bagaimana ia terjadi. Ya ini tidak dapat dilihat hanya dapat dilihat kesannya. Begitu adalah juga wahyu. Ya ini diturunkan kepada Nabi SAW tak dapat dilihat dari sudut bagaimana turunnya wahyu itu. Ya. Cuma kesan kepada wahyu itu adalah kan, perubahan yang berlaku dalam diri para sahabat Nabi SAW dan juga orang yang berpegang kepada kepada wahyu. Kan. Maka kalau nak disebutkan Al-Quran itu benarnya ia yang mana perbezaan antara tadi tersebut dari sudut persamaan antara sihir dan juga wahyu sudut persamaan Ha. Namun perbezaannya adalah dari sudut sumber. Ha. Daripada mana sumber sihir dan daripada mana sumber wahyu. Sumber wahyu adalah daripada Allah Subhanahu Wa Taala dan sumber sihir adalah daripada syaitan, daripada iblis. Maka sebab itu bila orang-orang musyrik ini nak tohmah, nak mendustakan wahyu, ha. Jadi mereka tahu bahawa nampak kesan wahyu itu kepada para sahabat yang mana berpegang kepada wahyu. Kan? Maknanya dari sudut keteguhan, dari sudut uh, mereka memegang wahyu, menggenggam wahyu ini, kan? apa yang diturunkan oleh Allah Subhanahu SWT, kan? hingga kan mereka tak pedulilah. Kan? Kena seksa, kena diberikan macam-macam benda. Kan? dari sudut mungkin apa nama adik beradik kan ini boleh jadi berbunuhan kan kenapa kerana mereka berpegang teguh kepada kepada wahyu kan jadi mereka nampak kesan wahyu tu kepada kepada sahabat yang mana berpegang dengan wahyu jadi kalau mereka nak katakan wahyu itu benar dan sumbernya daripada Allah Subhanahu Wa Taala ini bermakna mereka telah membenarkan wahyu. Kan? Maka tinggal lagi lah nak kata sumber daripada apa yang Nabi SAW sebutkan itu adalah daripada syaitan. Maka jadilah tuduhan ataupun lemparan tuduhan kepada Nabi SAW itu dan Al-Quran itu adalah sihir. Ini nak kata bukan sebab apa? Sebab apa dikatakan al-Quran dan juga nabi itu adalah sihir dan tukang sihir kan kerana di sudut sumbernya kan nampak kesannya di sudut pandang makna kata sihir kan kita nampak kesan sihir kan wahyu nampak kesan wahyu bagi orang yang berpegang benar pada wahyu kan maka yang berbezanya adalah dari sudut sumbernya Maka kalau mereka kata sumber apa yang Nabi SAW bawa itu adalah daripada Allah. Maka mereka telah membenarkan wahyu. Itu yang mereka tak mahu. Dan maka mereka pun uh, mengatakan ianya daripada Syaitan. Sebab itu ketika mana... Uh, ada ketika wahyu terhenti kepada Nabi SAW dalam riwayat Bukhari. Ada 2-3 hari wahyu terhenti kepada Nabi SAW. Pada awal permulaan Nabi, dakwah secara jahar. Pada waktu itu Ummu Jamil, iaitu isteri kepada Abu Lahab. Dia kata kepada Nabi, dia kata apa? Syaitan. Iaitu syaitan kamu telah meninggalkan kamu dia nisbahkan Allah itu syaitan maknanya syaitan itu tak turunkan kepada kamu sihir maka Allah Subhanahu Wa Taala turunkan wadduha walaili idza saja ma wadda'aka rabbuka wama qala Allah Subhanahu Wa Taala sebut Allah Subhanahu Wa Taala tidak meninggalkan kamu dan kamu bukanlah daripada kalangan orang yang gila jadi nak sebut mereka menisbahkan Nabi seolah-olah mendapat ilham itu daripada syaitan. Jadi ilham daripada syaitan itu disebutkan sihir. Baik. Jadi kemudiannya Allah Subhanahu Wa Taala memerintahkan dalam kelompok ayat ini juga 23 hingga 31 ini untuk bersabar dalam menghadapi gangguan-gangguan daripada kaumnya. Ini dituduh dengan pelbagai uh, tuduhan. Jadi kita tengok Nabi SAW dari sudut uh, maknanya hamilud dakwah nabi menanggung berat dan juga bebanan dakwah itu maka ia tertanggung pada diri nabi SAW. maka nabi SAW dapat menanggungnya dengan izin Allah Subhanahu wa taala namun dari sudut uh, kemanusiaan sebagai seorang manusia biasa uh, ia ini ditentang bukan sekadar ditomah dimaki dicaci bahkan diganggu dari sudut bentuk fizikal fizikalnya kan jadi menyebabkan kadang-kadang sebagai seorang manusia maknanya rasa biasa macam kita rasa down kan rasa lemah maka sebab itu al-Quran itu turun kan maka al-Quran itu turun untuk memberikan motivasi untuk memberikan kekuatan nusabbita bihi untuk men mengukuhkan yakni hati Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka setelah itu Allah Subhanahu wa taala menyebutkan keadaan dua kelompok ini di dunia iaitu mendahulukan penjelasan terhadap orang-orang yang taat yakni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan umatnya daripada keadaan-keadaan orang yang kafir dan berbuat maksiat. Kemudiannya. Maka ayat yang kita akan bincang hari ini bermula ayat 23 Allah Subhanahu Wa Taala mulakan dengan Allah menyebutkan tentang penurunan al-Quran. Ini yani nak menjelaskan dan nak uh, menyatakan bahawa al-Quran itu turun ataupun sumbernya itu daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Sekaligus menafikan yang mereka kata al-Quran itu adalah sihir yang bersumberkan daripada syaitan. Allah Subhanahu Wa Ta'ala sebut Inna nahnu nazzalna al-Qur'ana tanzila. Sesungguhnya kami telah menurunkan al-Quran kepadamu wahai Muhammad dengan beransur-ansur. Di ayat ini selain daripada menjelaskan bahawa Allah menurunkan al-Quran, ayat ini juga menjelaskan kepada kita tentang hikmah Allah Subhanahu Wa Ta'ala menurunkan Al-Quran secara beransur-ansur yang kita akan sebutkan hikmah-hikmahnya sebentar lagi. Baik. So daripada ayat 23 ni secara umumnya kita melihat Allah Subhanahu Wa Ta'ala nak sebutkan tentang sesungguhnya kami yakni Tuhan yang hak Allah Subhanahu Wa Ta'ala menurunkan kepadamu wahai Rasul Al-Quran dalam keadaan terpisah-pisah. Ha munajjaman yani sikit demi sikit beransur-ansur berperingkat-peringkat dalam penurunannya selama 23 tahun kami tidak menurunkannya secara sekaligus supaya mudah dihafal difahamkan diamalkan juga supaya orang-orang mukmin menjadi mantap dalam menghadapi peristiwa yang berkaitan makna kata antara hikmahnya yang disebutkan di sini adalah Kan? Tak turun secara sekaligus nak mudah hafal, nak mudah faham, nak mudah amal. Kan? Supaya dan juga ketika mana berlaku sesuatu peristiwa, macam tadi maknanya peristiwa rasa lemah, rasa down, maka dikuatkan balik. Kan? Bila ada persoalan, dijawab persoalan-persoalan tersebut. Kan? Jadi kamu tidak mendatangkannya sendiri. Allah kata membenarkan kepada Nabi, kamu tidak mendatangkannya sendiri. Sebagaimana dakwaan-dakwaan orang-orang musyrik. Yang kedua, penetapan hati Rasulullah SAW yang dimaksudkan adalah dalam menghadapi tuduhan bohong orang-orang musyrikin yang menisbahkan Nabi kepada pedukunan dan juga sihir. Dan memberitahu semua manusia bahawa apa yang dibawa adalah wahyu daripada Allah Subhanahu Wa Taala bukanlah daripada rekaan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Baik. Jadi dalam ayat ini mungkin ada uh, perkara yang perlu kita jelaskan. Yang ini dari sudut ulum Quran. Ya, iaitu berkaitan tentang penurunan Al-Quran. Sebagaimana mungkin kita telah maklum bahawa Al-Quran ini ada dua penurunan. Ada sekaligus, ada berpisah, uh, beransur-ansur. Walaupun dah tadi disebutkan bahawa tidak menurunkannya secara sekaligus yang dimaksudkan tidak secara sekaligus ni kepada manusia. Al-Quran turun secara sekaligus pada peringkat awal dan turun secara beransur-ansur kepada manusia. Sebagaimana yang disebutkan dalam ulum Quran. Baik, kalau kita tengok sedikit berkaitan dengan peringkat-peringkat penurunan Al-Quran. Baik, yang pertama, Al-Quran itu tertulis ataupun berada di lauh mahfuz. Bila keberadaannya, caranya, waktunya, ia ini tidak diketahui banyak oleh kita. Kerana itu adalah rahsia Allah Subhanahu Taala. Adapun, kita dapati daripada wahyu Allah Subhanahu wa taala menyebutkan bal huwa Quranum majid. Bahkan ia adalah Quran yang berada tinggi agung yang berada fi lauhim mahfuz, yang berada di Lauh Mahfuz. Dari sudut pendetilannya dan sebagainya di Lauh Mahfuz tu kita tidak ketahui. Apa yang diberitakan kepada kita adalah dari sudut ketika mana ia turun daripada Lauh Mahfuz. Iaitulah Turunnya ia daripada Luh Mahfuz ke langit dunia. Yang ini sebagaimana yang disebutkan oleh Ibn Abbas. Jadi sebenarnya dari sudut peringkat penurunan Al-Quran ini, dia ada tiga mazhab ataupun tiga pendapat. Namun saya ringkaskan maknanya kita mengambil pendapat jumhur dan pendapat yang kita boleh pegang. Ada yang kata Al-Quran itu turun direct kepada Nabi SAW. Yang ini secara beransur-ansur. Yang ini tidak ada penurunan sekaligus. Ada yang kata ada penurunan sekaligus. Alakulihal kita menerima penurunan secara sekaligus ke langit dunia ini kerana ia ada diriwayatkan oleh Ibn Abbas. Walaupun riwayat Ibn Abbas ni maknanya dari sudut uh, statusnya dia adalah bersifat mauquf. Mauquf ni maknanya terhenti pada sahabat. Maknanya sahabat tak menisbahkan kepada Nabi SAW. alaihi eh, sudut status hukumnya ha yakni dikatakan daif. Namun kita sebutkan walaupun ia mauquf terhenti pada Ibn Abbas tapi ia adalah perihal perkara yang tidak dapat difikirkan oleh akal. Maknanya mustahil Ibn Abbas berijtihad. Kata-kata Ibn Abbas tu ada pemberat bahawa Ibn Abbas pernah mendengar daripada Nabi SAW maka sebab itu kita menerima pendapat Ibn Abbas yang mengatakan fussilat al al-Quran yang mana al-Quran itu di pisahkan daripada zikr daripada Allah Subhanahu wa taala dan diletakkan di langit dunia ada dalam riwayat nah ini sebutkan dalam bab uh, perkara yang tidak boleh diijtihadkan maka dia ada hukum marfu'. Itu yang tu dari sudut hadislah. lah. perbincangan dari sudut hadis. Al ha ala kesimpulannya pendapat Ibn Abbas yang disebutkan itu kita boleh pegang untuk menjadi hujah kepada kita. Bahkan ia dikuatkan lagi dengan dalam al-Quran Allah Subhanahu wa taala menyebutkan tentang anzala dengan juga nazala yang kita akan sebutkan selepas ni. Jadi Ketika mana ia turun di langit dunia. Maka Allah Subhanahu Wa Ta'ala menyebutkan di dalam surah Al-Qadar sebagai contoh inna anzalnahu fi lailatil qadr. Allah Subhanahu Wa Ta'ala sebut inna anzalnahu fi lailatin mubarakah. Dan ini turun pada malam Al-Qadar, turun pada malam yang diberkati yakni malam Al-Qadar. Dan juga syahrur ramadhan allazi unzila fihi al-Qur'an pada bulan Ramadhan yang mana turun unzila fihi al-Quran turunnya al-Quran dalam bulan Ramadhan iaitu pada malam al-Qadar yakni pada malam yang diberkati jadi ini dalil yang menyatakan bahawa al-Quran itu turun secara sekaligus pada malam al-Qadar ya ini turun secara sekaligus kalau tengok di sini mana saya sebutkan turun secara malam al-Qadar sekaligus Cuma yang menjadi uh, perbahasannya adalah antaranya yang disebutkan oleh Syekh Fadl Hasan Abbas. Beliau menyatakan kalaulah al-Quran itu hanya turun ke langit dunia. Yang ini pada malam al-Qadar itu, pada bulan Ramadan itu, ia hanya turun ke langit dunia. Maka apa manfaatnya kepada manusia? Ini pada ketika itu. Sedangkan Allah Subhanahu Wa Taala sebut dalam uh, ayat Baqarah, Syahrul Ramadhan al unzila fihi al-Quran pada bulan Ramadhan yang turunnya al-Quran, Hudan linnas yang menjadi hidayah kepada manusia. Wabayyinatin min al-Huda yang mendatangkan penjelasan penjelasan tentang hidayah tersebut. Wal Furqan yang menyebutkan tentang kan, karakteristik dan mereka yang dapat membezakan di antara hak dan juga batil. Jadi kalau Al-Quran itu hanya turun ke langit dunia, jadi bagaimana kita nak faham tentang Al-Quran itu memberi hidayah yang mana permulaannya turun pada bulan Ramadhan. Maka sebab itu ada pandangan tadi saya sebut tak menerima Al-Quran turun secara sekaligus ini disebutkan bahawa daripada luah mahfuz turun kepada Nabi SAW. Namun secara beransur-ansur Cuma ayat ini dikatakan ia menjadi permulaan turun. Maka kita katakan adalah lebih baik kita menggabungkannya iaitu tidak menjadi kesalahan. Iaitu pada malam Ramadan, pada malam Al-Qadar itu, Al-Quran turun ke langit dunia secara sekaligus pada malam Al-Qad. Dalam masa yang sama, ianya turun juga lima ayat yang pertama iaitulah daripada surah Al Al-Alaq kepada Nabi SAW. Ini faham eh? Maknanya turunnya Al-Quran pada malam Al-Qadda secara sekaligus di dunia. Dan pada malam yang sama turun juga lima ayat yang pertama kepada Nabi SAW sebagai permulaan. Sebab tu saya tulis di sini, permulaan turun. Juga permulaan turun kepada Nabi SAW sebagai nak menyatakan ataupun nak memahami maksud Al-Quran itu yang memberikan hidayah kepada kepada manusia. Baik. Jadi permulaan turunnya itu pada malam Al-Qadar juga. Sebab apa kalau kita tengok dari sudut sejarah ataupun daripada sirah Nabi SAW pun, memang Nabi SAW pergi beruzlah ke Gua Hira itu pada bulan Ramadan. Bukan pada umum 40 saja, Bahkan dua tahun sebelumnya. Ini tahun umur 38, 39, umum 40. Kali ketiga Nabi pergi, barulah turun wahyu. Disebutkan dalam Rahim Maktum. Baik. Jadi permulaan turun pun secara beransur-ansur juga bermula pada malam yang sama pada malam Al-Qadr dan kemudiannya turun selama 23 tahun di Makkah dan di Madinah yang mana antara dalilnya Allah Subhanahu Wa Ta'ala sebut wa Qur'anan faraqnahu عَلَى 'alan nasi 'ala mufsin wa qala alladhina kafaru laula nuzila 'alayhi al-Qur'anu jumlatan wahidatan kadzalika linusabbita bihi ini Allah Subhanahu wa ta'ala sebut tentang al-Quran itu kami pisah-pisahkan cara penurunannya itu litaqra'ahu 'alan nasi 'ala muksin supaya kamu membacakan kepada manusia ini secara perlahan-lahan jangan jangan cepat-cepat kan. -cepat. Ini baca perlahan-lahan untuk mengetahui hikmah, mengetahui tafsirannya supaya dapat faham, dapat amalkan qala allazi nakafuru dalam ayat yang lain Allah taala sebut kan. Bahawa orang kafir ni kata kenapa al-Quran ni tak turun sekaligus je. sebagaimana yang diturunkan kitab-kitab terdahulu Allah kata inilah faedah hanya yang kita sebutkan tadi kazalikani nusabbitu bihi fuadak iaitu untuk meneguhkan hati Nabi SAW terutamanya ketika mana Nabi menghadapi tentangan dan juga pendustaan. Baik. Yang saya pernah sebutkan juga dalam surah As-Sajdah. Ini kita ulang untuk kita ingatkan balik. Yang perbezaan tadi kalau kita perasan dalam ayat ini yang menunjukkan Al-Quran turun secara sekaligus ini Allah Subhanahu Wa Taala menggunakan perkataan anzala iaitu adanya hamzah di hadapan nun sedangkan kalau ayat yang turun secara beransur-ansur Allah Subhanahu Wa Taala menggunakan perkataan nazala ataupun tanzil ini kita tengok perkataan anzalah dengan adanya alif contoh inna anzalna fi lailatul qadr ini menunjukkan kepada penurunan secara sekaligus pada malam al qadar ha ini yani sebab dalam al-Quran ketika mana Allah Subhanahu wa taala sebutkan perkataan anzala sebagai contoh Allah kata inna anzalna tawrata fiha hudan wa nur Allah Subhanahu wa taala sebutkan juga selepasnya wal yahkum ahlul wal yahkum ahlul injil bima anzalallahu fi ini Taurat dan juga Injil Allah Subhanahu Wa Taala menggunakan perkataan anzala kerana ia merujuk bahawa Taurat dan Injil itu hanya ada satu penurunan sahaja iaitu penurunan secara sekaligus. Dan dalam surah Ali Imran Allah Subhanahu al Wa Taala sebut nazala alaikal kitab bil haqq musaddiqan lima baina yadayhi wa anzala at wal injil. Dan ini dua perkataan yang berbeza Allah Subhanahu Wa Taala sebut walaupun terjemahannya sama turun dan turun. Tetapi bezanya nazala itu digunakan penurunan ayat secara beransur-ansur berdasarkan situasi, berdasarkan peristiwa yang berlaku. Jika mana berlaku pendustaan musyrikin terhadap Al-Quran. Maka ayat yang kita bicarakan ini, inna nahnu nazalna, sebab itu disebutkan di sini Ayat ini menceritakan kepada kita tentang Al-Quran yang turun beransur-ansur. Yang mempunyai hikmahnya. Dan antara hikmah yang kita sebutkan tadi untuk meneguhkan hati Nabi SAW. Dan antara hikmah-hikmah yang lain. Ada lima hikmah yang boleh kita simpulkan. Tadi yang pertama, meneguhkan hati Nabi SAW. Ya dari sudut nak merasai pertolongan Allah Subhanahu Wa Taala bahawa apa yang dilakukan oleh Nabi SAW, Allah Subhanahu Wa Taala telah janjikan Allah akan memberikan kemenangan. Banyak di Makkah lagi Allah Subhanahu Wa Taala telah menyebutkan bahawa Nabi SAW akan dapat menakluki Makkah ini. Walaupun mungkin 10 tahun kemudian baru dapat takluk Makkah. Antaranya Allah kata inna a'tainakal kautsar. Antara makna kautsar itu adalah nikmat yang banyak kan antaranya adalah nikmat pembukaan kota Mekah wa hadzal baladil amin kan dalam surah atin kan yang ini juga ceritakan tentang Mekah yang penuh keamanan yang mana akan diberikan kepada Nabi SAW. La uqsimu bihadal balad. Allah bersumpah dengan balad. Iaitulah dengan Makkah yang mana Allah Taala akan berikan kejayaan kepada Nabi SAW untuk membukanya Jadi makna kata ketika walaupun belum lagi terjadi pembukaan itu Jadi siri-siri penurunan Al-Quran itu telah turun kepada Nabi SAW Supaya Nabi rasa bahawa dalam perjuangan Nabi SAW ni Allah Taala ni sentiasa membantu dan berada bersama Nabi SAW dalam maksud meneguhkan hati juga juga membawa maksud mengukuhkan janji-janji Allah Subhanahu Wa Taala. Ini mendukung kebenaran. Dalam ayat ini sebagai contoh mendukung kebenaran dan menolak kebatilan. Kebatilan mereka mengatakan kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam memberikan ketenangan kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan hikmah juga adalah sebagai cabaran dan mukjizat yang ini sebagai contoh tadi. Yang ini dakwaan-dakwaan. Ya, ini syubahat-syubahat, tomahan, pendustaan yang dilakukan oleh kaum musyrikin terhadap Al-Quran. Maka Al-Quran cabar. Ha, kalau kamu boleh, ha, datangkan semisal mana Al-Quran. Kamu pandai bersyair. Ha, syair itu adalah daripada huruf yang sama membentuk syair, huruf yang sama membentuk Al-Quran. Tapi kamu tak akan mampu mendatangkan Al-Quran sebagaimana kamu mendatangkan syair Kerana Al-Quran itu bukanlah syair Berperingkat dalam tarbiyah kita sebutkan tadi Dalam tafsiran maknanya kata Nak memudahkan dari sudut hafazan Pemahaman, amalan ini, Agar dapat membuang perkara-perkara yang buruk Dan istiqamah pada kebaikan Jadi dari sudut uh, peringkat tarbiyah ini Untuk memudahkan hafazan pemahaman ini Saya uh, ingin memberi cadangan lah cadangan kepada tuan-tuan dan puan-puan terutama kita sekarang ini dah ada dah, apa, dah berada di bulan rejak nah, ha, maknanya tak lama lagi dah masuk syakban ha, kemudian masuk dalam Ramadan dalam Ramadan ini maknanya ha, saya yakin tuan-tuan dan puan-puan juga ha, mungkin ha, adalah daripada kalangan insyaAllah yang akan menghidupkan Ramadan ha, terutamanya dengan Al-Quran ha. biasa kan kita Alhamdulillah nah, ha, di Malaysia ni masyarakat kita ni dari sudut kita dengan Quran pada bulan Ramadan terutamanya ada sesi tadarus dan sebagainya. Bagus, alhamdulillah. Dan kita syukur itu satu nikmat juga. Cuma dari sudut tadarus bila mana kita bertadarus itu pada pandangan saya lah. Pada pandangan saya cukup sekadar dalam satu bulan Ramadan tu kita dapat peluang untuk menghabiskan sekali pun dah cukup baik. Maknanya kita habiskan sebab kita ambil peluang dari sudut maknanya tadarus kan. Maknanya bacaan yang gandakan bacaan amalan tu bagus juga. Maknanya kita habiskan 30 juzuk tu dalam sebulan tu. Ha, cuma kalau sekali pun dah memadai sebab ada, ada setengah yang macam berlumba-lumba kan. Ha, maknanya nak cuba habis dua kali, tiga kali dan sebagainya. Ha, pada saya cukup sekali dan kita setkan insyaAllah mudah-mudahan pada tahun ini kita nak ambil satu surah sebagai contoh. Ataupun kalau kita boleh ambil kan, daripada juzuk-juzuk yang kita baca itu beberapa ayat kan, untuk kita tadaburkan. Kan, kita tengok mungkin belek tafsir dan sebagainya. Walaupun kita sebutkan bahawa dalam hadis Nabi SAW sebut Man qara'a harfan min kitabillah kan, Siapa yang membaca satu huruf daripada kitab Allah SWT itu akan mendapat 10 pahala kan? alif satu alif sepuluh lam sepuluh min sepuluh kan bukan alif lam mim tu satu huruf kan ini maknanya lagi banyak kita baca lagi banyak dapat pahala kan selalu kita menghitung sedemikian membuatkan kita nak banyak-banyak baca Al-Quran itu bagus kan kita kena faham hadis tu dari sudut yang lain iaitu kalaulah membaca sahaja Al-Quran itu satu hurufnya itu mendapat sepuluh pahala. Sedangkan membaca itu adalah peringkat pertama hubungan kita dengan Al-Quran. Al-Quran ini diturunkan secara beransur-ansur bukan untuk dibaca sahaja. Tetapi untuk difahami, untuk diamalkan. Maka kita faham hadis ini. Kalau satu huruf sepuluh kebaikan kita baca. Tapi kalau satu huruf kita faham. Satu huruf kita kita amal. Maka pahala itu akan lebih berganda-ganda. Kalau kita faham macam tu barulah kita rasa nak ada adakan masa kita untuk kita cuba nak faham Quran. Tidak kita dah nampak pahala banyak baca baca Quran, pahala banyak baca Quran. Bagus. Kan? Sebab tu saya syorkan juga maknanya habiskan Quran mana tak apa. Kan? Tapi cukup sekadar sekali sahaja. Kan? Tapi kalau kita tambahkan lagi dengan kefahaman. Tapi kalau memang kita ada masa, maksudnya mungkin kita dah pencin ke dan sebagainya. Ni tak darus sikit pun kita tak darus. Mungkin dua kali ke, tiga kali ke tapi tak pun kita tadabur, itu yang terbaik lah. Ini nak sebutkan kalau kita mungkin kekangan, ada kekangan masa mungkin ada yang masih bekerja ke apa dan sebagainya. Maka itu boleh menjadi pilihan kita. Baik. Dan yang keempat, turunnya secara berperingkat sesuai dengan peristiwa dan sesuai dengan proses penetapan hukum. Ini bermula dengan asas keimanan. Allah Subhanahu Wa Taala turunkan berperingkat-peringkat. Kita tahu surah, -surah Makiyah ni surah yang menekan tentang usul iman, tentang tauhid, cerita tentang Rasul dan Risalah, cerita tentang hari kebangkitan. Ini bermula dengan asas keimanan. Akhlak mulia dan kemudiannya barulah turun di Madinah selepas hijrah berkaitan dengan tashri'at tashri'at yang detail. Kan? Jadi sesuai dengan peristiwa dan proses penetapan hukum. Dan nak menolak keraguan, sebagaimana yang dalam ayat ini, menolak keraguan dari sudut Al-Quran itu adalah hasil susunan Nabi. Ini nak menyatakan bahawa Al-Quran itu datangnya daripada Allah Subhanahu SWT. Kerana susunannya itu amat cermat. Walaupun dia turun 23 23 tahun tak turun daripada mula tak semestinya turun daripada mula ayat sampai habis ayat kadang turun yang tengah kadang turun yang hujung kadang turun yang awal kan namun susunannya begitu cermat gaya bahasanya begitu indah dia tidak saling uh, bertentangan bahkan saling menyatukan sebab itu ada persesuaian ayat kan ada munasabah antara ayat kerana dia tidak saling bertentangan Ayat-ayatnya saling berhubung kait. Maknanya juga merangkumi makna yang luas. Dan itulah hikmah daripada penurunan penurunan Al-Quran secara berperingkat. Baik. Kalau kita tengok ayat ini. Inna nahnu nazzalna alaikal qur'ana tanzila. Kalau kita perasan pada ayat ini, Allah Subhanahu Wa Taala menyebutkan beberapa penguat penguat ataupun kita kata taukid. Yang ini penguat untuk menguat ataupun menegaskan tentang penurunan Al-Quran. Allah kata inna. Inna itu penguat yang pertama. Nahnu. Yang ini Allah Subhanahu Taala datangkan kalau dalam bahasa Arab dipanggil domir. Ini menunjukkan kepada ianya satu uh, penegasan bahawa kamilah. Sebab kalau Allah sebut inna nazalna. Ha, kan? Inna anzalnahu. Kan? Inna anzalnahu. Allah tak kata inna nahnu anzalnahu. Yang ni kalau Allah kata inna nazalna pun dah mencukupi untuk menyatakan uh, bahawa kami yang menurunkannya. Ini yani Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi Allah tambahkan inna nahnu itu menunjukkan kepada penguat yang kedua ataupun penegasan nazzalna ya, al qur'an tanzila Ini contoh macam kita kata sesungguhnya kan sayalah yang telah melakukan hal itu dengan sebetulnya maknanya akhir sekali itu adalah merupakan penguat yang ketiga kan nazzala didatangkan dalam bentuk masdar tanzil ini menunjukkan kepada Ianya juga penguat kan tiga bentuk ataupun tiga jenis penguat. Sedangkan dalam ayat 76, ini dalam surah ini, dalam ayat yang kedua, Allah datangkan ketika mana dari sudut penciptaan manusia, Allah datangkan satu penguat. Inna sahaja. Inna khalaqna li insana min nutfatin amshaj. Jadi kenapa kita nak compare kan? Jadi nak sudut kita nak faham kenapa Allah Subhanahu mendatangkan pada satu ayat yang pendek ini Tiga bentuk penguat. Sedangkan. Dalam penciptaan manusia. Ayatnya yang lebih panjang. Allah datangkan satu penguat. Kerana. Yang pertama. Dari sudut penciptaan adalah perkara yang tidak ada perbezaan pendapat kecuali sedikit. Maknanya tak, tak ramai orang yang mana bertentangan dari sudut penciptaan manusia ni. Yang mana daripada. Air mani, kan adalah maknanya teori Darwin yang kata dia manusia ini daripada berhuk kan tapi tu pun maknanya banyak orang tak setuju pun kan bukan kata orang Islam bahkan maknanya saintis barat pun ada yang tak bersetuju dengan dengan teori evolusi tersebut maka datangkan satu penguat pun telah memadai untuk menyatakan penegasan tentang penciptaan manusia itu adalah bermulaannya daripada horari ni yang menjumpai apa nama, kajian itu, walaupun mungkin kajian itu telah diambil, dicedok oleh orang Islam, maknanya mempopularkan kajian bahawa manusia ini daripada Irmani, yang ini mungkin daripada Barat. Cuma nak sebutkan maksudnya mereka juga memegang kepada teori tersebut. Kerana itu bukan lagi teori, tapi dia adalah fakta. Maaf, dia bukan lagi teori tapi adalah fakta. Manusia ini dia dari daripada ilmani, pembentukan dia dan sebagainya. So dia ada sedikit perbezaan tapi tak banyak, sikit. Jadi datang satu penguat tu telah pun memadai. Tetapi penurunan Al-Quran. Yang ini dari sudut majoritinya pada ketika itu adalah orang yang mana menentang penurunan Al-Quran bahkan memungkirinya. Mm Memungkiri bahawa Al-Quran itu diturunkan kepada Nabi SAW. Dan memungkiri bahawa Al-Quran itu datangnya daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Maka sebab itu uh, didatangkan dengan tiga bentuk penguat. Dan dari sudut yang kedua, nak sebut, nak cerita pada kita dari sudut penurunan Al-Quran ini adalah lebih penting. Kan? Kerana apa? Daripada penciptaan kerana ia melengkapkan tujuan. Sebab Allah Subhanahu Wa Taala menciptakan dunia ini. Ia ini makhluk ini kita sebagai manusia dengan tujuan. Dan tujuan itu telah ada terlebih dahulu sebelum ciptaan manusia. Kan? Ketika mana apa ni Allah Subhanahu Wa Taala sebutkan kepada mereka Allah nak jadikan Uh, Nabi Adam kan. kan? Jadi nak menjadi Nabi Adam tu dah ada tujuannya supaya beribadah kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kan. Wa ma khalaqtul jinna wal ins illa liya'budun. Kan. mana surah Az-Zariyat ayat 56. Ini tujuannya itu dah ada. Penciptaan itu adalah wasilah untuk mencapai tujuan makhluk itu uh, apa nama? Uh, mereka beriman pada Allah Subhanahu Wa Taala dengan penurunan al-Quran. Dalam surah Ar-Rahman Al jelas Allah Subhanahu Wa Ta'ala sebut Ar-Rahman 'allamal Quran. Sebutkan tentang Quran terlebih dahulu. Tunjukkan tujuan kepada penciptaan yang nak diciptakan itu dah sedi-sediakan. SOP-nya, panduannya telah disediakan. Barulah Allah Subhanahu Wa Ta'ala sebut khalaqal insan. dari sudut penciptaan. Maka yang lebih penting di banyakkan penguatnya supaya nak menegaskan ini sangat penting dan ini perlu diambil perhatian oleh oleh manusia. Baik. Kemudian dari sudut yang lain kalau kita tengok ayat ini dia ada satu ayat yang hampir sama turun yang hampir-hampir dengan ayat uh, yang kita bincangkan uh, surah al-insan ayat 23 ini. iaitu dari dalam surah al-hijr ayat uh, surah yang ke-15 ayat yang ke-9. Ini Allah Subhanahu Wa Ta'ala sebut inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafizun. Dan pada ayat ini kita tengok Allah Subhanahu Wa Ta'ala sebut inna nahnu nazzalna 'alaikal qur'ana tanzila. Baik. Kalau kita tengok satu sudut adalah yang pertama dalam ayat sembilan uh, surah Al-Hijr, Allah Subhanahu Wa Taala tak sebutkan alaika. Allah sebut inna nahnu nazzalna zikra. Tak ada khitab, tak ada tuju ditujukan ayat ini kepada sesiapa. Kan? Ha. Uh, tapi pada ayat 23 surah Al-Insan, Allah Subhanahu Wa Taala sebut inna nahnu nazzalna alaika. Nah, ini ada tuju, ini yani ditujukan kepada Nabi SAW. Kan? Kerana apa? Kerana satu selepas daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala tujukan uh, ayat ini kata penurunannya kepada Nabi SAW, Allah Subhanahu Wa Ta'ala perintahkan Nabi supaya bersabar. Ini menunjukkan bahawa ayat ini nak menegaskan bahawa ayat ini diturunkan ditujukan kepada kamu wahai Muhammad supaya kamu bersabar dengan pendustaan mereka. Kenapa? Kamu mengetahui kami yang menurunkan kepadamu kamu bersabar. Apa kata-kata mereka itu adalah kata-kata yang dusta. Bersabar. Ha. Tak seperti ayat 9. Ia ini Allah Subhanahu Wa Ta'ala dalam ayat 9 surah Al-Hijr ini hanya nak menegaskan tentang penjagaan Al-Quran oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala secara umum. Ini dia berkait dengan konteks ayat. Ha. Ada dan tak ada satu perkataan satu ayat itu dalam satu ayat itu dia berkait juga dengan konteks. Sama juga dengan perkataan az-zikr. Kenapa dalam surah Al-Hijr Allah Subhanahu Wa Ta'ala sebutkan az-zikr? Sedangkan dalam surah Insan Allah Subhanahu Wa Ta'ala sebutkan Quran. Kerana penyebutan Al-Quran itu nak beritahu tentang nama kitab yang diturunkan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang mana yang tak disebutkan lagi dalam surah Al-Insan. Kita tak berlalu lagi eh, perkataan Quran dalam surah Al-Insan kan. Jadi Allah SWT nak memperkenalkan dan nak menegaskan kitab yang diturunkan kepada Nabi itu namanya adalah Quran. Kitab namanya itu sendiri pun, Quran itu sendiri pun tidak pernah didengari ataupun tak pernah diberikan kepada mana-mana buku selain daripada mana-mana buku ataupun kitab selain Quran. Mana perkataan Quran itu sendiri Sebagaimana perkataan Muhammad Nama Nabi SAW Tak pernah ada orang yang nama Muhammad Sebelum ada Nabi Sama juga tak pernah ada Kitab yang disebutkan Quran Sebelum daripada Al-Quran Apa makna Quran ni Kalau kita tengok dari sudut bahasanya Quran ini Dia datang daripada perkataan Qara'ah Yang kita faham Qara'ah ni Maknanya uh, Baca lah kan. Qara'ah ditambah plus alif nun. Tambah alif nun. Maka jadilah Quran. Qura'a tambah alif nun, jadi jadilah Quran. Apa makna Qura'a bila ditambahkan dengan alif nun ni? Sesuatu perkataan dalam bahasa Arab. Ketika mana ia ditambah alif nun, dia membawa maksud satu yang bersangatan. Benda uh, hyperbola, benda yang berlebih-lebihan. Contoh bila kita katakan Ramadhan. Kan? Nak masuk Ramadhan kan. Dan ni asalnya daripada perkataan Ramadhan. Yang menunjukkan kepada cuaca yang panas. Jadi Ramadhan. Maksudnya menunjukkan kepada cuaca yang sangat panas. Kan? Panas luar, panas dalam. Kan? Sebab kita tak minum air dan sebagainya. Badan jadi panas. Kan? Ramadhan. Korban. Ada alif nun. Menunjukkan perbuatan korban. Itu adalah perbuatan yang sangat mendekatkan sebab itu dia sunat muakkad kan mendekatkan diri dengan Allah Subhanahu Wa Taala kan Allah Subhanahu Wa Taala sebut dalam surah Al-Hajj bahawa Allah menerima korban itu adalah dari sudut ketakwaan kepada Allah Subhanahu Wa Taala dekatnya diri kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala walaupun ia ibadah sunat kan jadi nak sebutkan Quran disebutkan dengan tambahan alif nun menunjukkan bahawa ia satu kitab yang dibaca berulang-ulang dibaca banyak kali dibaca oleh ramai orang tanpa ada rasa bosan, tanpa ada rasa uh, apa nama? Uh, rasa tak seronok ha. Tak ada orang yang mana kalau tanya dia, bosan ke baca Fatihah. Sehari 17 kali paling kurang. Ha. Tak ada orang kata ish bosan nak baca Fatihah. Ha. Baca surah lain, tak ada. Ha. Tadi kita mula kelas pun dengan Fatihah al lagi. Ia yani berpuluh-puluh kali mungkin kita baca surah Al-Fatihah dalam masa sehari. Dibaca berulang kali. Jadi nak sebutkan tentang Allah memperkenalkan satu kitab yang namanya tak pernah disebutkan kepada nama kitab-kitab yang lain. Iaitu dari sudut satunya sifatnya yang dibaca berulang-ulang kali tanpa jemu. Jadi Allah perkenalkan dengan nama Quran. Nama yang di uh, uh, diketahui ataupun uh, nama yang khusus kan yakni pada al-Quran. Baik. Sedangkan dalam surah uh, Al-Hijr Allah Subhanahu wa taala sebut dah Quran. Ini pada ayat pertama Allah kata Alif Lam Ra tilka ayatul kitab wa Quranim mubin. Allah Subhanahu wa taala sebut dah perkataan Quran. Bahkan dalam ayat yang ke-6 surah Al-Hijr kalau tuan-tuan tengok Allah Subhanahu Wa Taala sebut orang musyrikin kata waqalu ya ayyuhallazi nuzila alaihi nuzila alaihi dhikru innaka la majnun orang musyrikin kata panggil Nabi SAW wahai orang yang diturunkan kepadanya az -zikr. ya yang sesungguhnya kamu ni orang yang gila kan jadi bila mana Quraisy menyatakan kepada Nabi yang diturunkan az maka munasabahnya pengingkaran mereka yang mereka katakan Al-Zikr dengan lafaz Al-Zikr maka Allah Subhanahu Wa Taala pun menyebutkan pada ayat yang ke-9 nahnu nazzalna dzikra dan antara makna dzikra ini juga adalah al-Quran itu datangnya dalam tujuannya adalah untuk memberikan peringatan dan peringatan itu sentiasa akan kekal ini terjaga jadi ini terjaganya al-Quran itu Bukan sekadar dari sudut fizikalnya, Mushaf Al Quran itu terjaga ayat-ayatnya, tapi dari sudut kefahamannya terjaga. Maknanya orang yang mana mengikut fahaman yang benar daripada Nabi melalui jalan para ulama, maka dia akan faham dengan peringatan itu, peringatan yang akan memberikan kebaikan kepada kepada dirinya. Baik. Kemudian pada ayat yang ke-24 Allah Subhanahu Wa Ta'ala menyebutkan Fasbir li hukmi rabbika wala tuta' minhum asiman aw kufara itu oleh itu hendaklah engkau bersabar menerima hukum Tuhanmu yakni memberi tempoh kepada golongan yang menentangmu dan janganlah engkau menurut kehendak orang-orang yang berdosa di antara mereka ataupun orang yang kufur ingkar Ustaz Azizul itu sekakan gelaran musyrikin terhadap Al-Quran ke tidak? Ha, makna uh, tak, nama Azizul itu sendiri pernah disebutkan di dalam Al-Quran. Banyak kali Allah Subhanahu Wa Taala sebutkan perkataan Azizul. Jadi maknanya antara nama Al-Quran itu Allah Subhanahu Wa Taala sebutkan antaranya adalah Azizul. Ha, maka mereka orang musyrikin itu menggunakan sebagai dalam bentuk ejekan ataupun sindiran. Jadi, maknanya mereka mempelbagaikan. Ada ada maknanya kadang-kadang mereka menggelar uh, kepada Nabi. Maknanya orang yang diturunkan Quran. Uh, ada orang yang turunkan kitab. Kadang-kadang mereka menyebutkan dia diturunkan azik. Maka penafian mereka kepada azik az yang diturunkan pada Nabi. Maka Allah menegaskan balik dengan perkataan yang sama. Ini menunjukkan menolak keraguan dan menolak hujah dakwaan mereka uh, tentang kebohongan az-zikr itu. jadi menolak hujah-hujah mereka, dakwaan mereka. Bukan hujah lah, maknanya dakyah mereka. Jadi Al-Quran tu memang namanya Aziz disebutkan oleh Quran. Baik. Jadi ayat ini nak menyatakan tentang bersabarlah di atas tohmahan dan pendustaan mereka ni orang musyrikin kerana mereka akan menerima balasan yang setimpal apabila tiba waktunya. Jadi nak sebutkan kan, setiap perkara yang Allah Subhanahu Wa Taala jadikan di dunia ini semua ada waktu kan waktunya. Ya ini maknanya perkara yang berlaku di dunia ataupun di hari akhirat nanti semua dia ada kadar kadarnya. Kadarnya maknanya dari sudut uh, bagaimana ia berlaku, bila ia berlaku ketentuan. Ha, kita sebut kadar kan ketentuan. Ini sebut ada waktunya ianya berlaku. Maka uh, Nabi SAW bertahan lama di Makkah 13 tahun. Kemudian tambah lagi 8 tahun sebelum daripada Islam tersebar sebelum ke kota Mekah. 20 tahun lebih kurang. yang ha, sabar dengan tomahan, tentangan, peperangan, pendustaan. Kemudian barulah Allah Subhanahu Wa Taala berikan balasan kepada orang musyrikin. Dan kekalahan mereka secara total pada pembukaan kota Mekah kan. Itu lama tempohnya. Kan. Hatta kalau kita kata 13 tahun pun di Mekah pun dah lama tempohnya kan. Baik. Tafsiran umum pada ayat ini. Ini Allah Subhanahu Wa Ta'ala nak sebutkan kepada Nabi SAW. alaihi arahan perintah kepada Nabi SAW. Ini sebagaimana aku memuliakanmu dengan Al-Quran. Ini Al-Quran ini diturunkan kepada engkau menjadikan engkau mulia. Yang aku turunkan kepadamu maka bersabarlah dengan ketentuan Allah Subhanahu Wa Taala dalam penundaan pertolongan kepadamu ke atas orang-orang musyrik. Sebab Allah Subhanahu Wa Taala tak azab direct walaupun kata-kata mereka kepada Quran walaupun dari sudut sindiran mereka kepada Nabi dan tomahan mereka kepada Nabi dan Al-Quran ya Allah bagi masa dan Allah kata kepada Nabi sampaikan Kenapa? ada waktu ada batasnya yang tertentu yang ditentukan oleh Allah yang mana Allah Subhanahu Wa Taala bila Allah kehendaki untuk membalas balik segala perbuatan tomahan mereka Allah akan buat Maka Allah kata bersabar Dalam hal bersabar juga Yang ini di atas tomahan mereka Dan bersabar juga dalam hal melaksanakan Iaitu menyampaikan risalah Teruskan Yang diwahyukan kepada Bagi tiap-tiap perkara Ada penentuan masanya yang tertentu Yang ini Tuhanmu akan memberikan Kekuasaan dengan pengaturan yang baik Dan Allah SWT ya, ini makna janganlah kamu turuti seorang so, pun daripada orang kafir dan orang-orang munafik yang berlebihan dalam kekufuran ataupun mereka yang melakukan dosa. Nanti kita akan sebut apa makna jangan turut jangan turuti ini. Apa makna turutan yang disebutkan? Iaitu atau mereka yang melakukan dosa, kejahatan dan maksiat jika mereka ingin menghalangimu daripada apa yang diturunkan Allah kepadamu. Jadi antara turutan itu adalah maknanya penurutan itu adalah uh, dari sudut ketika mana mereka kata kepada kamu tinggallah uh, apa ni dakwah ni kamu nak apa kan uh, ada offer daripada orang musyrikin nak kahwin dengan wanita yang paling cantik akan aku kahwinkan nak harta aku akan berikan aku orang paling harta paling banyak nak kedudukan kami boleh berikan jangan jangan ikut mereka uh, sabar uh, jadi sabar juga maknanya daripada nak meninggalkan maksiat sabar dari sudut yang kita pernah sebut sebelum ni sabar dalam perkara-perkara kebaikan itu yang paling sukar akan tetapi sampai kala apa yang diturunkan kepadamu dari Tuhanmu dan bertawakkallah kepada Allah Allah akan melindungimu al-asim yani asiman au kafura disebutkan asiman au kafura ini al-asim itu sebagaimana yang telah disebutkan adalah orang yang melakukan maksiat asim orang yang melakukan dosa asim ni dosalah dosa hasil daripada maksiat yang dilakukan. Al-kafur adalah orang yang mengingkari nikmat yang berlebihan dalam kekufuran. Setiap orang yang kufur adalah pendosa, namun tidak semua orang yang berdosa adalah kufur. Faham ni? Eh? Mana orang yang kufur, dia, dia sememangnya berdosa, tapi tak semestinya orang berdosa itu adalah kufur. Itu fahaman kita dari sunnah wal jamaah. Yang ini pandangan khawarij, Ya ini orang yang berdosa pun kufur orang yang kufur lebih kufur lah. Ya, bagi mereka orang yang melakukan dosa ni telah jatuh pada kufur. Kita tak mana kita pertengahan orang yang melakukan dosa dia tetap berdosa dia bersalah kena taubat tapi tak bermakna dia kufur. Sebagai contoh orang meninggalkan solat dia uh, berdosa. Yang ini perlu bertaubat perlu ganti tapi tak bermakna dia kufur kecuali kalau dia meninggalkan solat dengan keyakinan ataupun dengan mengatakan sebenarnya solat itu tak wajib. Ha, maka itu baru jatuh kufur. Ha, baik. Jadi kalau kita tengok uh, asbabun nuzul pada ayat 24 ini Allah uh, disebutkan oleh uh, Abdul Razzaq Ibn Jari dan Ibn Munzir menyebutkan bahawa diriwayatkan daripada Qatadah bahawasanya sampai kepadanya bahawa Abu Jahal berkata uh, Abu Jahal berkata jika aku melihat Muhammad sedang salat aku akan injak lehernya Lalu Allah subhanahu wa ta'ala menurunkan. Maknanya jangan takut. Allah kata jangan takut. Allah akan uh, jaga Nabi SAW. Jadi kalau kita tengok dalam kitab sirah. Jadi keadaan ini, waktu ini. Ketika mana uh, Abu Jahal ni, Dia kata demikian. Dia, dia nak pergi injak leher. Nak pergi maknanya nak sakitkan Nabi SAW. Ketika mana dia pergi dalam sirah disebutkan ini. Dia pergi nak jumpa Nabi SAW. Dia nampak di antara dia dan Nabi itu. Ada satu bentuk longkang. Kan, yang ada dipenuhi dengan api. Yang api itu nak membakar diri dia. Yang menyebabkan dia tak mampu untuk mendekati Nabi SAW. Ini disebutkan dalam sirah. Jadi kita boleh tengok. Jadi maka Allah kata bersabar. Allah akan jaga Nabi SAW. Di antara contoh karakter. Contoh karakter orang yang disebutkan tadi. Orang yang berdosa dan orang yang kufur. Antaranya adalah Utbah bin Abi Rabi'ah sebab dia telah melakukan berbagai macam kefasikan dan diriwayatkan bahawa dia berkata kepada Nabi SAW, suruhlah dari urusan agama ini supaya aku nikahkan kamu dengan anakku. Sesungguhnya aku paling termasuk, aku adalah termasuk anak orang Quraisy yang paling elok. Di antara contoh yang sangat kafir adalah Al-Walid bin Mughirah sebab dia sangat keras dalam kekufuran. Jadi bahawasanya dia berkata kepada Nabi SAW, aku akan memberikan kamu harta sampai kamu puas. Aku adalah orang yang paling banyak mempunyai harta. Jadi nak sebutkan ini, Allah kata jangan ikut mereka. Jangan mentaati mereka. Jangan tinggalkan dakwah ini semata-mata nak mendapatkan laba. Jadi sebenarnya ayat ini, walaupun arahan kepada Nabi SAW, jadi kita tahu bahawa Nabi SAW tidak akan melakukan sedemikian. Maka nak sebutkan arahan ni juga sebenarnya lebih penting itu adalah kepada kita. Jadi jangan kita nak menggandaikan prinsip-prinsip keagamaan. Ini nak menggandaikan dari sudut maknanya bila orang offer satu benda yang untuk kita tinggalkan bercakap benar. Bukan kata nak meninggalkan agama lagi. Ini meninggalkan bercakap benarnya. Ini cakap berdasarkan apa yang orang suka semata-mata yang bukan bercakap benda yang benar maka ayat ini menegaskan tentang prinsip orang yang buat kefasikan yang berdosa apatah lagi orang yang kufur maka kita tidak akan sekali mentaati baik kemudian Allah Subhanahu Wa Taala menyebutkan ayat ini tadi eh di sudut perincian ya Fasbir li rabbika wa la tuti' minhum asiman aw kafura. ayat ini tadi ayat ayat yang memerintahkan Nabi SAW untuk bersabar. Jadi yani menggambarkan tentang keagungan penurunan Al-Quran. ini yani Allah Subhanahu wa ta'ala sebut penurunan Al-Quran inna sanulqi 'alaika qaulan saqila. Yang ini perkataannya iaitu ayat-ayatnya itu memang berat. Jadi sudut tanggungannya fizikalnya pun berat fizikalnya berat ni macam mana pernah Nabi SAW naiki unta dalam musafir ayat Quran turun unta tu terduduk tak dapat menanggung beratnya Quran tu fizikal bahkan dari sudut maknawinya dari sudut pengamalannya juga dari sudut kefahamannya juga sudah tentu berat tapi bermakna bukan bermakna kita perlu tinggalkan sebagaimana Allah kata kepada Nabi Yahya ya Yahya khuzil kitaba biquwwah Wahai Yahya, ambil kitab ini dengan penuh kekuatan, kesungguhan. Menyebutkan bahawa ini adalah kalam Allah Subhanahu Wa Taala sudah tentu tak sama dengan kalam manusia. Tapi dengan kesungguhan, insya Allah Allah Subhanahu Wa Taala akan mempermudahkan kepada kita. Jadi kalau perkataannya itu sahaja berat, apatah lagi pelaksanaannya dan apatah lagi nak menyampaikan ke, uh, menyampaikannya untuk merubah Keburukan-keburukan uh, kan? uh, Maka dia memerlukan kepada Kesabaran Jadi Hukum di sini ada dua maksud Yang tadi kita sebut hukum di sini adalah Maknanya ketentuan Allah Dari sudut ketentuan Allah kepada uh, Orang musyrikin Sabar Allah akan tentukan uh, nasib mereka tapi hukum di sini juga membawa maksud hikmah. Ha, jadi ada hikmah dari sebalik apa yang Allah Subhanahu Wa Taala perintahkan. Maka ha, kena kena sabar. Ha. Maka kedua-duanya perlukan kepada kesabaran. Jadi al-asim tadi kita sebut adalah kemaksiatan yang boleh berlaku ia ini uh, orang yang melakukan dosa dan juga maksiat yang dia boleh berlaku dalam tiga keadaan ataupun tiga jenis ibadah ibadah hati, lisan dan juga ibadah anggota. Ibadah hati maknanya hasad, dosa. Ibadah lisan maknanya berdusta, mendustakan. Dan ibadah anggota antaranya mengambil sesuatu tanpa, tanpa hak. Begitu juga kufur. Dalam kiri, dalam tiga keadaan yang sama, kufur dari sudut i'tiqad. Yang ini penafian terhadap Allah SWT itu. Nanti ada yang keduanya, Allah yang isa. Penafian terhadap Rasul dan risalah. Kufur dari sudut lisan. Maknanya diterjemah, disebutkan dengan lisan. Kalimah-kalimah kufur. Dan juga kufur pada perbuatan. Ya ini dari sudut uh, uh, penyembahan berhala dan sebagainya. Dan kenapa uh, saya menghalaikan Al-Siman au Al kafur Sebabnya Al-Siman ini dia adalah uh, perkataan yang uh, biasa. Maksudnya perkataan yang menunjukkan kepada dosa ha, tanpa tanpa ada uh, kalau tadi kita sebut ada hyperbola. ada yang menunjukkan kepada benda yang bersangatan ha, ini perkataan biasa sebab uh, dalam surah uh, Al-Qalam Allah Subhanahu Wa Taala menyebutkan tentang uh, uh, kullu mu'tadin asim ha, dengan asim itu disebutkan dengan uh, hamzah sin Uh, maaf hamzah sa ya mim pada ayat yang ke-12 kan ha. ya ini Allah kata manna'il lil khairi mu'tadin athim kan ha. kalau ada hamzah sa ya mim kan ha. itu menunjukkan bentuk dipanggil sirah mubalarah ia menunjukkan kepada dosa kemaksiatan yang banyak yang besar kan ha. dan kafur kafur ini Allah datangkan beza pula dengan kafir. Kafur ini bentuknya sirah mubalarah. Ini yani bentuknya adalah bentuk hyperbola. Benda kufur yang besar. Benda yang sangat. Jadi kenapa persoalannya? Al-thim ni Allah SWT sebut dengan perkataan biasa. Kafur ini Allah tak sebut. Au kafira. Tapi Allah kata au kafura. Ya. Kerana Allah SWT sebut pada Nabi SAW. Jangan kamu ikut walaupun mereka ini adalah orang-orang yang melakukan dosa-dosa. Ini -dosa. walaupun mungkin mereka ini tidak melakukan apa ni, banyak dosa, maka jangan ikut. Sebab dosa ni orang melakukan dosa ni dia mengajak kepada dosa dia walaupun dosa itu bukanlah dosa yang besar ataupun bukan banyak perkara-perkara perbuatan dosa, tapi ia tetap dosa. Jadi dari sudut nak sebut pada kita, kita memandang dosa ini bukan dari sudut selalu kita disebutkan. Sebab kita ada pembahagian dosa besar, dosa kecil. Kadang-kadang orang maknanya memang ambil perhatian dari sudut dosa besar. Cuma dari sudut dosa kecil, kadang, -kadang boleh timbul. Sampai boleh timbul perkataan, alah tak apa dosa kecil je. Tapi sebenarnya bila kita sebutkan tentang dosa, bukan dari sudut pembahagian tu supaya kita alert dan, maknanya dari sudut cara nak bertaubat, tapi dari sudut dosa ni besar ataupun kecilnya, kita tengok dari sudut kepada siapa kita berdosa. Itu yang makna kata, jangan ikut walaupun dosa yang sikit. Kan? Asiman. Apatah lagi au kafuran iaitu mereka yang kufur yang sebesar-besar kufur iaitu mereka menyembah berhala mensyirikkan Allah Subhanahu wa taala. Ha, sebab itu disebutkan dengan uh, bentuk yang bersangatan ataupun hiperbola lah. Baik. Kemudian Allah Subhanahu Wa Ta'ala sebut kemudiannya dan, ah maaf. Wa zkur isma rabbika bukratan wa asila dan sebutkanlah dengan lidah ataupun dengan hati akan nama Tuhanmu di dalam dan di luar sembahyang pada waktu pagi dan petang dia menalai malam yang fajr julahhu wasbihu lailan tawila dan dengan apa pun keadaan pada sebahagian dari waktu malam sujudlah kepada Tuhan dengan mengerjakan sembahyang dan seboleh-bolehnya bertasbihlah memujinya dengan mengerjakan sembahyang tahajud pada sebahagian yang panjang daripada waktu malam jadi ingat pada Allah Subhanahuwataala adalah dengan zikir dan juga dengan dengan sujud Allah Subhanahu sebut. Ini eh, tafsiran umum pada ayat ini. Allah Subhanahu Wa Ta'ala sebut teruskanlah mengingati Allah Subhanahu Wa Ta'ala setiap waktu dengan hati dan juga lisan. Solatlah kepada Tuhanmu di awal hari dan akhir hari. Awal hari adalah solat subuh dan akhir hari adalah solat asar. Silap solat asar. Demikian juga solatlah kepada Tuhanmu di malam hari ini mencakupi solat maghrib dan isyak dan juga mencakupi solat tahajud sebab Allah kata wa al laili fatahajjad nafilatan dalam surah al isra dalam surah al muzammil Allah kata ya ayuhal muzammil qumil laila illa qalila nisfahu aw in khus minhu qalila ini sebahagian daripada waktu malam. Yang waktu malam ada solat yang wajib, maghrib, isyak, dan ada juga solat yang sunat dari sebahagian waktu malam yang sedikit itu iaitulah tahajud pada Allah SWT. Jadi kalimah ini mencakupi solat lima waktu dan juga solat uh, tahajud. Yang ini menjelaskan tentang orang-orang yang taat kepada Allah SWT. Baik, ulasan pada ayat ini. Pengakhirannya. Yang pertama, Allah SWT memerintahkan agar Nabi SAW bertasbih dan solat selepas daripada bersabar. Sebagaimana dalam ayat Baqarah kan kita baca ya ayyuhallazina amanu ya ayyuhallazina amanu sta'inu bis sabri was salah dengan sabar dan solat. Kenapa sabar dulu selepas sebelum solat? Kerana nak solat pun perlukan kepada kesabaran dan melarang tak melarang taat pada ahli maksiat dan kufur bahkan dituntut memperbanyakkannya yakni memperbanyakkan zikir solat yakni tasbih dan juga solat ketika mana menghadapi kesukaran dan juga penentangan ini sudut kelebihan tasbih fasabbih kulailan tawila kelebihan tasbih adalah melepaskan manusia daripada kesusahan kesempitan sebagaimana tasbih yang diucapkan oleh Nabi Yunus alaihi salam la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin di tasbih ataupun ucapan Nabi Yunus ni merangkumi bukan sekadar tasbih tapi merangkumi juga tauhid la ilaha illa anta tasbih subhanak istighfar inni kuntu minaz zalimin istighfar pengampunan kepada Allah Subhanahu wa taala dia antara doa yang ataupun zikir daripada Quran tasbih daripada Quran yang kita boleh ulang-ulangkan mudah-mudahan Allah melepaskan kita dari sebarang kesukaran kesusahan penentangan dan sebagainya baik Allah Subhanahu wa taala mendahulukan malam ini perkataannya kalau kita tengok Allah akan sebut wa minal laili fasjud lahu ini daripada sebahagian waktu malam. Kenapa Allah tak kata fasjud lahu wasabbihu minal lain. Dan eh, sujudlah dan juga tasbih pada waktu malam. Tapi Allah kata wa minal lain terlebih dahulu. Bahkan dalam banyak ayat dalam surah Az-Zariyat. Kita tengok dalam surah Az-Zariyat surah yang ke-50 uh, surah yang ke-51 ayat yang ke-17. Allah kata kanu uh, qalilan minal laili ma yahjaun. Mereka itu orang yang muhsinin itu adalah sedikit pada waktu malamnya mereka tidur. Jadi maknanya Allah Subhanahu dahulukan waktu malam daripada ibadah-ibadah yang mereka lakukan. Ha. Sama juga wabil asharihum yastaghfirun dan pada waktu sahur mereka beristighfar. Dalam surah Al-Isra kita bacakan tadi wa minal laili fatahajjad bihi nafilatah. Jadi nak sebutkan tentang Allah sentiasa mendahulukan waktu malam tu. Sebelum Allah sebutkan tentang apa yang perlu buat pada waktu malam. Kerana apa? Allah mendahulukan ibadah. Allah mendahulukan sujud kerana nak sebutkan keagungan ibadah itu dari sudut besarnya pahala. Ketika mana orang lain tidur, dan kita bangun untuk bermunajat pada Allah Subhanahu Wa Taala. Dari sudut keagungan ibadah tu sebab apa? Adalah ibadah yang sangat membolehkan kita lakukan dengan ikhlas berbanding ibadah-ibadah yang lain. Kerana pada waktu tersebut adalah waktu yang mana paling berat untuk ianya dilaksanakan waktu malam kan waktu sedap nak tidur kan sekarang ni suasana pula kadang mungkin kadang-kadang hujan pada waktu malam kan ini nak sebut besarnya waktu malam itu apabila ia diambil sebahagiannya nisfahu awin qusminhu qalila separuh ataupun sebahagian satu pertiganya sahaja daripada malam untuk kita melakukan ibadah antaranya bertahajud kepada Allah Subhanahu wa Jadi tuan-tuan, jadi saya mengajak diri saya juga dan juga tuan-tuan ya, uh, maknanya uh, sekarang ni uh, dari sudut ibadah ibadah wajib insya-Allah mudah-mudahan kita menjaganya dengan baik, kita tambah baikkan dengan uh, dari sudut jemaahnya, dari sudut maknanya di awal waktunya. Dan juga kita ambil kesempatan dari sudut waktu subuh sekarang ni kita lewat kan. 6.19 dan 6:20. Kalau kata kita bangun pukul 6 pun maknanya sempat lagi nak pergi toilet sekejap nak apa uh, nak nak mendirikan paling kurang 2 rakaat dengan tahajud. Jadi kita cubalah uh, laksanakan sebab kalau pukul 6 pun maknanya biasanya uh, kita tak bangun awal lagi kan uh, kalau orang nak tahajud ni kalau pukul 6 pun uh, pun ada masa lagi kan uh, mudah-mudahan insyaallah untuk kita tahajud paling kurang 2 rakaat tahajud dan 1 rakaat witir. Mudah-mudahan Allah memberikan taufik dan kekuatan kita pada kita untuk beraman pada waktu yang paling baik disebutkan dalam surah Al Isra untuk kita berdoa bertasbih dan istighfar kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi ada persoalan kalau ada persoalan ataupun ada apa nama sebarang mungkin pertambahan. Ini boleh bukakan kalau ada. Tak ada. Ya? Baik, insya-Allah. Kalau tak ada apa yang baik itu datang daripada Allah Subhanahu Wa Taala yang lemah kurang tu pada diri saya sendiri. Saya mohon ampun kepada Allah Subhanahu Wa Taala dan minta maaf kepada tuan-tuan dan puan-puan. Aku lupa wa astaghfirullah li wa lakum. sebagai mana biasa pesanan daripada apa nama kena minta dabur. kalau tuan-tuan nak mendapatkan nota-nota yang saya sediakan boleh uh, klik di link apa nama di link yang ada di ruang chat itu di awal itu dalam Google Drive dan juga uh, kalau tuan-tuan uh, ingin memberikan sumbangan kelas uh, kepada Akademi Tadabur ini untuk program-program kita ini insyaallah boleh juga mendapatkan akaun banknya di ruang chat insyaallah. Aku lu kauli hadza wa astagfirullah. Wa alaikumussalam. Asalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.